校长，感谢您为中英所做出的贡献。我祝福校长荣休后呢，能够开启自己另一段精彩的人生，生活开心，身体健康。校长，谢谢你，谢谢你在这十多年里面，你给我的教导以及指示，也谢谢你在这十多年里面，你给我的包容。希望在这个退休的时候，不是你的人生的结束，是你人生阶段的另外一个的开始。也希望你在这一个另外一个阶段能够有上头来的智慧以及恩典。最后愿校长你在退休过后能够有身体健康，事事顺利，岁月不留人。一转眼校长已经到了退休的年龄，感谢你在这十多年里来的教导和包容永记在我心，衷心祝福你在退休后的生活多姿多彩，开开心心，健健康康，乐乐好是好乐。kami AKT warga SKC Anglo Chinese ingin mengucapkan selamat bersara dan selamat maju jaya. Bye. 我要奉主祝福我们尊敬的校长王慧芳校长身体健康，万事如意，永远幸福。谢谢。嗨，校长，时间过得真快，转眼间你要退休了，真难相信，因为你看起来还是那么年轻。在这里，我想跟你说声谢谢，因为您的不懈努力，让中英小学成为亚庇出色的一间华小，在推动华教方面，你做得非常优秀，您有勇气。又有远见，我很荣幸能与你一起合作的一段日子，也让我学习了很多。再次感谢你的所有付出和努力，希望你在新的旅程中会继续有创造和新的突破，继续谱写你的精彩的故事。您好，王慧芳校长，好久不见，转眼间两年多的时间就这样子很快的过去了。校长您身体健壮，以勇合谷，相信还能有一番大作为。在此祝愿您荣休以后的日子里，能充实的又精彩的快乐幸福的度过每一天。后会有期，再见啦。 Hello， 大家好，时光飞逝，岁月如梭，今年很快的我们又来到2020年的尾声。今年也是亚庇中英小学至今的王慧芳校长的退休。在此呢，小弟想跟王校长说几句话。首先感谢您在过去15年对中英小学在办学教育上无私的奉献，感谢您的刻苦耐劳，把中英小学提拔到另外一个阶级，一步一脚印，风雨无阻，在过去这15年内 也相伴着中英走过首个100周年历史性的这一刻。所谓十年树木，百年树人，希望以后校长跑到哪里都是桃李满天下。最后我要祝福校长身体健康，退休愉快，喜乐平安。谢谢校长，祝你顺风。哎，校长，这五年的光景一刹那就过去了，在这段日子跟你相处，在你身上也学了很多东西。夕阳无限好，晚霞别样红。那在此希望你在荣休的日子后能够又找到自己的一个精神的寄托，自己的一个春天。祝福你荣休快乐，身体健康，心想事成，拜拜。大家好，谢谢你这几年来对学校的努力和付出。现在你要退休了，我在这里祝福你身体健康，生活愉快。所谓前人种树，后人乘凉，我们会时刻想起黄校长对学校的付出。在这里希望你往后的日子继续健康快乐顺利，再次谢谢你。喂，快点来刷牙，爸爸还要练稿呢，因为今天我们要去学校。
今天是王校长荣休的重要日子，我是中英家学前任的副主席廖显光。虽然中英小学是雅比区历史最悠久的华文小学，却是最先使用先进的数码教学的学校，这都是王桂芳校长的功劳。祝校长在未来的人生有更亮丽的日子。Bila saya sebut SK Anglo Chinese, saya akan teringat bagaimana saya bermula mesyuarat bersama Encik Francis di SK Anglo Chinese bersama Guru Besar Ong, yang betul-betul mengambil berat dengan apa yang kami sampaikan pada ketika itu. Saya sebenarnya pada mula beranggapan bahawa sekolah Anglo Chinese ini sama seperti sekolah lain. Melihat kepada perubahan yang telah dilakukan oleh Guru Besar, menjadikan saya percaya bahawa di mana ada jalan, di situ ada kemauan. Dan saya sungguh teruja bila melihat kejayaan demi kejayaan yang dilakar oleh Guru Besar dan juga rakan-rakan pimpinan dia sampai ke peringkat antarabangsa. Dan saya sungguh kagum bahawa teknologi ICT itu boleh membantu kemenjadian murid. Dan dalam keadaan seperti sekarang, kita menghadapi dunia yang VUCA, IR 4.0 yang memang sedang berlaku, dan saya ucapkan terima kasih dan sangat-sangat terutang budi dengan Guru Besar SK Anglo Chinese menjadi penanda aras kepada banyak sekolah dan negeri lain yang berkunjung ke sekolah tersebut, sehingga menjadi rujukan warga-warga yang memang terlibat dengan dunia ICT di dalam dunia pendidikan. Saya mengucapkan selamat bersara Cikgu Ong, dan saya minta maaf sepanjang perjalanan kita bertugas sekiranya ada perkataan saya, ada tingkah laku saya yang menyebabkan hubungan kita jadi tidak begitu bagus. Namun demikian, saya sangat bergembira bekerja dengan Cikgu, dan Cikgu banyak membantu PPD Kota Kinabalu dalam melakar ICT ke satu peringkat yang sangat tinggi. Sekian, terima kasih.